Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Dalam video ni kita nak tengok secara umum interface uh, app Royal Q, iaitu kita punya artificial intelligence robot kita yang kita akan gunakan untuk kita trade crypto. So jangan ke mana-mana, jumpa lagi selepas ini insya-Allah. Okey, tuan-tuan semua, pada kali ini kita nak tengok ini introduction kepada app Royal Q, yang mana saya dah share kepada tuan-tuan sekalian 5 step bagaimana cara untuk kita setting kita dah install kita punya app Huobi, dah register, dah verify. Lepas tu kita dah register dan juga validate kita punya account di Royal Q. Kemudian kita dah bind, dah activate everything, dah transfer, dah bayar yuran dan sebagainya. Jadi in fact kita dah trade langkah kelima saya dah share bagaimana cara untuk trade. Simple sajalah Tetapi pada kali ini insya-Allah bermula pada video kali ini kita akan lebih berfokus kepada tentang macam mana strategi. Cuma sebelum kita bincang tentang strategi, mungkin penting untuk kita memahami features yang ada dalam robot Royal Q. Jadi untuk itu saya akan share kepada tuan-tuan berkenaan dengan kita punya kita punya robot Royal Q lah. Okey, so bila kita buka Royal Q, sekejap saya kena cari saya punya cursor. Okey, so ini adalah kita punya app Royal Q lah. Ini adalah app Royal Q yang mana kalau kita klik, okey, kita klik Royal Q, dia akan keluar macam ni lah interface. Okey, interface di depan sekali yang mana interface ni mungkin kerana kita tak biasa, kita tak faham dia punya apa benda ni, nombor-nombor ataupun dia punya menu-menu yang ada dalam ni kan. Okey, yang dekat atas tu, okey, yang dekat atas sebelah kiri iaitu yang ni, API binding ni, sebagaimana yang kita explain waktu step nombor 4 kita bind antara account kita di exchange ataupun dalam konteks contoh kita buat tu adalah Huobi lah. Okey, selain daripada Huobi nanti kita akan explain apa lagi exchange yang kita boleh guna untuk kita trade menggunakan Royal Q. Jadi ini fungsi binding. Kalau kita klik binding ni, okey, dia akan nampak lah yang setakat ini sebagaimana kita sebut setakat ini ada 3 lah exchange yang boleh dibind dengan Royal Q. Maksudnya kita boleh trade menggunakan robot, okey, di 3 exchange ini tiga tempat berlakunya jual beli ataupun transaction berkaitan dengan kripto iaitu Binance, Huobi dan Coinbase Pro. Dalam 5 step yang saya tunjukkan tuan-tuan, kita mula dengan Huobi lah. Okey, ada sebab je kerana dulu hanya Binance dengan Huobi saja the top 10 dan sekarang ni dah dimasukkan Coinbase yang juga top 10 juga exchange di seluruh dunia. Okey, cuma dalam contoh ni kita menggunakan Huobi lah. Okey. In fact saya dah API bind kan saya punya account ni dengan Binance tapi sekarang ni saya tak guna Binance lah. Okey, so kita turn back, klik dekat atas tu, kita turn back. Okey, kita pergi ke interface yang di depan balik. Okey, apa maksud revenue tuan-tuan? Okey, revenue ni maksudnya berapa keuntungan bila kita klik ni dia akan keluarlah jumlah keuntungan setiap hari setiap dia akan ada data okey setiap hari, setiap bulan yang mana kita boleh check lah okey, tak apa, nanti saya akan tunjuklah okey, seterusnya reward ini dia ada reward dalam Royal Q ni dia ada
apa ni, dia ada program-program yang mana dia akan memberi reward lah kepada apa ni, pengguna-pengguna platform ataupun app ini. Okey, asset ini, okey, asset, saya nak tekan asset ni sebab dia akan tunjuk saya punya apa ni, berapa aset saya ada. Saya tak nak tuan-tuan terganggu dengan nombor-nombor tersebut. Jadi asset ini adalah duit kita yang ada dalam akaun Royal Q ni. Dalam Royal Q. So bila kita klik asset, dia akan keluar lah. Asset ini termasuklah duit-duit minyak. Duit minyak yang kita perlukan untuk kita bayar kos ataupun kita bagi upah kepada robot ini sebanyak 20% setiap kali kita buat profit. Maka duit minyak yang kita peruntukkan kepada robot itu kita masukkan dalam aset ini lah. Okey, bila berlaku transaksi jual beli, khususnya bila kita jual dapat untung, so untung itu akan ditolak 20% daripada aset kita ini. Okey. Seterusnya kita ada invite friend dekat sini. Lepas tu kuantitatif ini lebih kepada latihan lah. Kalau kita klik kuantitatif, dia akan keluar lah dia punya video-video yang tuan-tuan semua boleh tengok dekat sini. Banyak juga video yang disediakan oleh pihak Royal Q. Alright, so kita turn back balik, kita klik dekat atas tu arrow tu. Okay, user guide, tuan-tuan boleh explore dan ada button more dekat sini. So bila kita klik more, banyak lagi option yang kita akan dapat dekat sini lah. So tuan-tuan boleh explore. Alright, seterusnya. Okay, yang di sini penting. Dekat bawah ni kalau kita tengok dia ada menu open strategy. Tapi sekarang ni dekat kita punya account sekarang ni masih kosong. Sebab kita tak ada dekat Binance ni. Okay, kalau tuan-tuan semua tengok dekat sebelah kanan itu dia ada drop down menu dekat situ. So kalau klik yang tu, dia akan keluar lah dia punya exchange. So kita dah bind dengan Huobi, maka kita kena klik lah Huobi. So bila kita klik Huobi, okay, exchange Huobi, maka dalam exchange Huobi kita ada kita ada trade Atom. Ini dalam kotak saya lah, saya trade Atom, yang mana kalau kita nak tahu detail berkenaan dengan Atom ni, kita klik saja Atom ni dan dia akan keluar lah dia punya berapa average price kita, berapa persen return rate at the current moment. Dia akan keluar kat situ. And then kita punya average price, current price, harga sekarang ni berapa, posisi yang kita ada, berapa position kita ataupun kita hold berapa unit ataupun berapa unit cryptocurrency tu. Dekat atas ni kita ada numbers of call margin. Yang ni insyaAllah kita akan bincangkan secara detail dalam video-video seterusnya. Okey, ni agak kepeningan lah kepada sesiapa yang tak biasa. So untuk itu kita go back dulu, kita undo. And then dekat sini sebagaimana saya sebut tadi, kita ada menu operation strategy. Okey, menu operation strategy and then hot dekat situ. So kita boleh scroll lah kalau kita tak nampak dekat situ. Alright, so dekat sini kita boleh tengok maklumat tentang hot. Apakah yang hot sekarang ni dekat Huobi ni, and then apa yang berlaku dekat 24 hours punya volume. Okay, so kita boleh tengok dekat sini lah. Sekiranya kita menggunakan exchange selain daripada Huobi, so kita boleh pilih dekat sini. Contohnya kita guna Binance. So kita boleh pilih Binance, dan akan dia keluar lah rata-rata daripada Binance. Okay, dan contoh ni saya tak ada pegang apa-apa coin di exchange Binance, maka dia kosong lah saya punya rekod ini. Okay. Alright, tuan-tuan semua. Seterusnya kalau kita tengok dekat bawah ni, sepatutnya kita kena mula macam ni tadi. Kita ada button home dekat sini. So kalau kita tersesat dekat mana-mana, kita nak pergi balik ke depan, maka kita klik saja button home. Okay. Alright, seterusnya tuan-tuan, dekat bawah tu kita ada kuantitatif. Kita ada kuantitatif. Sorry, tak nampak. So sorry. Ni simbol kuantitatif yang mana kalau kita klik simbol ini, dia akan keluarlah senarai senarai koin-koin yang tersenarai dalam exchange tersebut. So dekat atas ni kita boleh pilih Binance, kita boleh pilih exchange Huobi, Coinbase. So walaupun dia punya
coin tu lebih kurang sama saja. Kalau kita search dekat Binance, ada juga dekat Huobi. Maka kalau kita ada portfolio dekat Huobi, kita tengok dekat sini lah. Okay, kita klik macam tu. Dan kita nampak lah kita punya portfolio. Okay. Dekat bawah ni, kalau tuan-tuan perasan, ni penting untuk kita tahu. Dekat bawah ni ada data. Okay, Huobi USDT ditunjuk dekat sini 379.97. Apa maksud dia ni? Okay, yang ni maksudnya baki duit kita yang ada dekat exchange. Dalam konteks ni Huobi lah. Sebab dekat atas ni kalau kita perasan ada Huobi kan. Kalau kita klik Binance, saya tak ada duit dah dekat Binance. Saya dah transfer everything pergi ke Huobi. So kalau perhatikan dekat bawah ni, dekat Binance, okay, saya tekan button refresh. Refresh ni, tekan button refresh. So dia still kosong. Tapi kalau kita pergi ke Huobi, kita tekan saja Huobi dekat atas tu. Okay, and then kita refresh balik. So bila kita refresh, nampak tak dia punya nombor dia dah berubah. Okay. So dia tak berubah secara automatik kan. Kadang-kadang kita kena tekan refresh ini baru dia bertukar dia punya numbers ni. Okey, sebab dia tak update walaupun berlaku transaksi jual beli dekat melalui robot ini di exchange. Okey. Tetapi kita kalau nak tahu update the latest one, kita kena klik button refresh ini. Okey, seterusnya ada circle dekat sini. Okay, so tuan-tuan semua boleh klik lah ke circle ini. Yang ni penting untuk kita buat copy trade. Dekat sini lah kita follow ataupun join mana-mana traders yang professional, yang mana kita boleh copy trade dia punya strategi. Okay, dekat sebelah circle itu kita ada macam notification macam tu kan. So bila kita klik notification itu ataupun simbol loceng itu, dia akan keluar lah senarai-senarai perkara-perkara yang news di bawah kategori news. So dia ada like, comment, group chat. Lepas tu order message pun dia akan sampai dekat sini lah. Okay, order message pun dia akan sampai dekat sini. Dan yang mana kalau kita ada notification baru ni, maksudnya ada information yang baru yang kita perlu tengok. Okay, seterusnya mine di sebelah bawah kanan itu ada mine. Okey, di sebelah kanan bawah itu ada mine, tapi ada mine dekat situ. Okey, so dekat sini tuan-tuan semua boleh klik banyak di option dekat sini. Nanti tuan-tuan explore sendirilah tentang member center, asset pun sama je dengan asset yang kita perhatikan dekat tadi dekat depan tadi. Okey, API binding pun ada juga dekat depan tadi. Okey, so team penting. Yang ni nanti kita akan bincangkan detail berkenaan dengan team, reward detail dan sebagainya. Mungkin akan ada video-video yang khusus untuk kita bincang berkenaan dengan perkara ni. So tuan-tuan semua, kita pergi ke depan balik. So inilah yang kita akan nampak. Okey, kalau kita tengok dekat bawah ni, kita tak ada coin untuk Binance, tapi kalau kita klik option untuk Huobi. So sekarang ni saya tengah pegang Atom. Okey, inilah portfolio yang saya ada sekarang ini yang aktif yang saya tengah trade. Okey. Tapi selain daripada exchange Huobi tu, kita dekat Binance kosong dan juga Coinbase pun masih kosong lah. Walaupun saya masih lagi mempunyai account di walaupun saya mempunyai account di Binance dan juga Coinbase Pro. So saya kira itu saja untuk introduction berkenaan dengan interface app Royal Q ini. Saya kira kita akan bincang dengan lebih detail berkenaan dengan features yang ada. Okey, khususnya kita akan bincang berkenaan dengan trade setting. Very very important. Trade setting, sebelum kita start untuk kita trade, kita kena pastikan kita tahu setiap nombor, setiap perkataan, setiap benda setting yang kita set itu, supaya kita boleh buat informed decision. Kita boleh buat decision based on information yang kita tahu dan kita alert ataupun sedar.
So, saya kira itu saja untuk kali ini tuan-tuan. InsyaAllah jumpa anda lagi dalam video seterusnya. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.